Gerak Kerja Banci Penduduk dan Perumahan Malaysia 2020 Banci Malaysia 2020 secara bersemuka akan disusun semula selari dengan pelaksanaan PKP. Jabatan Kesihatan Negeri Terengganu sahkan daerah Kuala Terengganu dan Dungun kini dikategorikan sebagai zon merah COVID-19. Daerah Kuala Terengganu catat 47 kes baru positif COVID-19, manakala 45 kes direkodkan di Dungun. WHO dedahkan mutasi baru COVID-19 yang dikesan di Britain sudah menular ke 50 negara, wilayah dan kawasan serata dunia. Malah varian baru virus berkenaan yang dikesan di Afrika Selatan pula sudah merebak ke 20 negara. Ikuti saluran 501 dan astroawani.com untuk laporan penuh.